Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini, Syekhku akan kongsikan satu topik yang sangat penting dalam kehidupan seorang Muslim iaitu pengurusan jenazah. Walaupun kita masih muda, ilmu ini penting supaya kita tahu apa yang perlu dilakukan apabila ada kematian berlaku di sekeliling kita. Jom kita mula. Di akhir pembelajaran, pelajar mampu untuk: yang pertama, menyatakan perkara asas pengurusan jenazah; yang kedua, menerangkan pengurusan jenazah; yang ketiga, mengaplikasi pengurusan jenazah. Pengurusan jenazah bermaksud mengurus jenazah dengan cara tertentu mengikut ketetapan syarat. Ia bukan sekadar satu adat tetapi satu tuntutan agama. Seterusnya, hukumnya pula adalah fardu kifayah. Maksudnya, jika ada sebahagian orang Islam yang telah melaksanakan, maka orang Islam yang lain tidak akan berdosa. Tetapi, kalau tidak ada sesiapa yang melakukan, semua umat Islam yang tahu akan berdosa. Jadi, sangat penting untuk kita tahu caranya murid-murid. Baiklah, mari kita lihat dalil nakli sebagai sandaran amalan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada istrinya Aisyah, "Lau mitti qabli fa qumtu alayki fa ghassaltuki wa kaffantuki wa sallaita alayki وَدَفَنْ تُبِي Sekiranya kamu mati sebelumku, maka aku yang akan memandikanmu, mengapanmu, mensalatkanmu dan mengebumikanmu. Hadis ini menunjukkan bahawa Rasulullah SAW sendiri memberi contoh jelas tentang pengurusan jenazah. Selain itu, dalam satu lagi hadis, Ibnu Abbas meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ilbasu min thiyabikum albayada fa innaha min khairi thiyabikum wa kafinu fiha mautakum yang bermaksud pakailah oleh kalian pakaian yang putih kerana itu termasuk pakaian yang paling baik dan berilah kafan pada orang mati di antara kalian dengan kain warna putih. Maknanya, kain kafan yang terbaik adalah berwarna putih kerana ia bersih dan suci. Sekarang, apa yang harus kita lakukan ketika menghadapi orang yang sedang nazak? Nazak bermaksud Orang yang sedang menghadapi sakaratul maut sebelum berlakunya kematian, yang pertama diajarkan kalimat "La ilaha illallah" dengan cara yang lembut, yang kedua mengingatkan pesakit agar bersangka baik terhadap Allah, dan yang ketiga dibacakan surah Yasin di sisinya. Ini semua. bertujuan membantu mereka mengakhiri hayat dengan husnul khotimah. Selepas seseorang itu meninggal dunia, ada beberapa tindakan awal terhadap jenazah yang perlu kita lakukan. Yang pertama, menutup kedua-dua mata jenazah. Yang kedua, mengikat dagu jenazah dengan kain agar tidak terbuka mulutnya. Yang ketiga, meletakkan jenazah di atas katil atau di tempat yang lebih tinggi daripada lantai. Yang keempat, menghadapkan jenazah ke arah kiblat. Yang kelima, melembutkan sendi-sendi tulang jenazah. Yang keenam, meletakkan tangan jenazah di dadanya seperti keadaan kiam di dalam sholat. Yang ketujuh, menggantikan pakaian yang dipakai jenazah dengan kain yang boleh menutup seluruh tubuh. Yang kelapan, meletakkan sesuatu yang sederhana beratnya di atas perut jenazah supaya tidak kembung. Semua langkah ini Perlu dilakukan dengan penuh tertib, hormat, dan kasih sayang, karena jenazah tetap perlu dimuliakan walaupun sudah meninggal dunia. Alhamdulillah murid-murid, selesai sudah pembelajaran kita hari ini tentang pengurusan jenazah. Sekarang, cikgu ingin bagi kamu masa satu menit untuk kamu menyemak semula apa yang telah kita pelajari hari ini tentang maksud, hukum, dalil, serta langkah-langkah semasa nasa dan selepas kematian. Selepas itu, cikgu ingin kamu menjawab soalan yang cikgu berikan. Kamu ada 3 minit untuk menyiapkan jawapan. Tulis dalam kertas yang cikgu telah sediakan ya. Ingat, jawab ikut kepahaman kamu sendiri dan jangan risau jika salah. Jumpa lagi dalam pembelajaran akan datang. Assalamualaikum dan selamat menjawab.